Apalah, abang janji abang gilik. Hai, Ui, mak. Marahnya nampak. Kenapa ni? tadi I pergi beli minyak. Ada punya kawan bagi tahu yang ni baik. Ini memang baik. 10W40. Okey. Ada punya kawan bagi tahu yang ni lagi baik. 15W50. Ya, memang baik. Memang baik. Ada punya Baik bagi juga. tahu yang ni lagi baik. Ini pun memang baik. 10W60. Apa beza dia? Beza dia ya. Boleh campur ke tiga-tiga? Anda tahu tak? Assalamualaikum dan selamat kembali ke Speed Vibes bersama Motorex Malaysia. Seperti anda lihat senario tadi itu, memang jadi banyak kekeliruan di pasaran kita. Sebenarnya dalam pasaran banyak sangat engine oil, ya, minyak enjin. Banyak grade lagi yang berlainan. Itu satu. Selain itu, nanti kawan ini cakap pakai 40, kawan ini cakap pakai 50, kedai pula cakap pakai 60. Jadi banyak sangat kekeliruan. Jadi hari ini kita nak tolong anda sedikit untuk jelaskan mengenai apa grade kah yang patut saya guna untuk motor saya. Okey, di depan sini anda boleh lihat minyak daripada Motorex ni. Okey, ada grade yang kita seperti yang kita cakap kan awal tadi, grade W tak payah dihiraukan kerana grade W ini sebenarnya untuk keadaan cuaca yang bersaji, berais. W bermaksud winter, okey. Kita di Malaysia ni kita tak ada winter, kita tak ada winter sonata, minta maaf. Kita hanya ada macam Genting Highlands atau Cameron Highlands di mana suhu dalam 14-15 darjah paling sejuk, ya. Jadi tidak berkenaan langsung, W itu tidak berkenaan langsung dengan cuaca kita di sini. Yang kita patut tengok ialah nombor yang kedua ni. Contohnya 40, 50, 60 yang ni untuk kegunaan motosikal off-road, lasak, ya. Okey, baiklah. Apa yang patut saya guna? Paling utama sekali, anda harus cari apa yang disarankan oleh pembuat motosikal anda. Jadi kalau pembuat motosikal anda mengatakan kena pakai 10W40, anda boleh pakai itu. Tapi tidak salahnya kalau anda pakai grade yang lain, ya, seperti 50 dan 60. Bezanya ini, kalau anda gunakan yang lebih likat seperti 50 atau 60 ni, mungkin minyak ini akan tahan lebih lama, ya, berbanding dengan 40. Ia bergantung kepada kegunaan motosikal anda juga. Jadi kalau anda yang membawa motor harian, okey, ke sini ke sana, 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 ke sini, ataupun anda nak berjalan jauh untuk agak lama, macam kita pergi touring, pergi Thailand lah untuk Phuket Bike Week, ya, tak lama lagi. Jadi mungkin saya fikir saya boleh gunakan 60, jadi dan sebab kita akan riding untuk jangka masa yang panjang, ya, berjam-jam kita jalan, kita tak stop, kita boleh gunakan yang lebih lekat pun okey juga, ya. Kalau saya pakai 40 boleh tak? Boleh, tak ada salah. Tapi kalau pakai 60, apa yang kita sarankan ialah ia mungkin tahan lebih lama. Okey. Tapi selain itu kita juga nak cakap mungkin ada jenama lain-lain, grade dia sama. Kita cakap brand A ni dia punya grade 1550, yang ni grade pun 1550. Tapi ia tidak bermaksud kualiti itu minyak itu bersama, ya. Mungkin ada minyak ni lebih tahan daripada minyak ni. Semua bergantung kepada apa yang dicampur di dalam minyak itu, yang dipanggil aditif. Kita akan bercakap mengenai subjek ini, aditif ni, pada episod kemudian. Okey. Jadi ada satu minyak ni lebih tahan daripada satu minyak ini walaupun grade yang sama. Jadi anda boleh cubalah, ya, tengok mana minyak yang lebih tahan dan sebagainya. Tapi sebelum kita akhiri video ni, ada satu benda yang kita ingin nasihatkan ialah kalau anda punya pembuat motosikal berkata standard pakai contohnya 10W40, apa yang kita tidak sarankan ialah memakai grade yang terlalu rendah, yang terlalu cair. Maksudnya cakap 10W40 kita pakai macam yang 0W20 sebagainya. Itu sebenarnya minyak yang orang pakai untuk racing, ya. Racing atas litar. Tapi anda kena ingat bila habis sesi kelayakan atau habis perlombaan, minyak itu terus dibuang dan diorang akan pakai minyak yang baru. Tapi bagi kita nak pakai minyak itu untuk jangka masa panjang. Ya, mungkin 3,000 km, 5,000, 6,000, 8,000 sampai 12,000 km pun ada. So kita kena pakai minyak yang lebih likat untuk tahan lama.
Selain daripada itu, berbalik kepada kegunaan seperti dirt bike, ya, kegunaan grade untuk kegunaan. Seperti yang dua grade ni, satu 2T, satu yang 40, ya, ini untuk 4 stroke. Dia punya kelikatan memang tinggi, 60, sebab main off-road, speed dia slow. Lebih daripada yang di atas jalan. Bila slow tu kita bawa tu, enjin lebih panas, tambah satu. Dua, kadang-kadang bila dah terlekat, tersangkut dalam tanah liat lah, let's say, rem kuat-kuat sampai pusing tayar belakang tu. Kalau minyak tu tak likat, dia tak cukup perlindungan. Jadi kena pakai yang lebih likat, ya. Itulah perbezaannya, okey. Selain daripada itu, harap anda mencuba minyak ni dan mendapat result yang paling baik, okey. So, sekali lagi terima kasih bersama kami di Speed Vibes bersama Motorex Malaysia. Sila tekan like, share atau subscribe di bawah ni. Tinggalkan komen anda di ruangan komen agar kami dapat tahu apa subjek yang anda ingin tahu di masa hadapan. Saya Wahid bin Abdullah. Assalamualaikum dan terima kasih. So, macam mana? Saya tengah tunggu jawapan ni. Oh, okey, jawapannya kalau nak campur minyak hitam, kita memang tak syorkan lah. Ya, sebab kalau dah campur minyak hitam, nanti dia punya karakter minyak tu dah lain. Okey, macam kalau 3 jenis ni dah jadi macam teh 3 lapis. Okey, faham? Oh, okey. Jadi lain kali sebelum beli minyak hitam, pastikan anda ikuti rujuk dengan Speed Vibes bersama Motorex Malaysia, ya.